Tutorial Photoshop kali ini akan menunjukkan bagaimana hendak melicinkan kulit muka dengan hanya satu layer. Okey, kita buka satu gambar, kemudian kita convertkan gambar ni terus kepada Smart Object. So saya renamekan layer ni kepada Beauty Portrait. Okay, so sekarang layer ni dah menjadi Smart Object. Kemudian kita pergi dekat menu Filter, Noise, applykan Median. Okay, jadi kita laraskan, kita setkan radius untuk ni kepada 50. Tekan OK. Okay, kita pergi lagi sekali ke menu Filter. Sekali ni kita pilih Other, High Pass. Setkan radius di 2. Klik pada OK. Alright, sekarang kita nak adjust high pass punya blending. Double klik dekat icon ini. So blending options untuk high pass, kita setkan blending mode kepada linear light dan opacity kita maintain 100. Klik OK. Alright, so sekarang jadi macam ni paparan dia. Saya nak adjust sikit blending untuk median. Double klik dekat icon tersebut. Turunkan nilai opacity blending options untuk median. Saya setkan kepada 80%. Klik OK. Klik pada thumbnail mask untuk effect. Kemudian kita pergi dekat menu image, adjustments, pilih invert. Kemudian kita akan perhatikan thumbnail masking untuk efek tadi daripada warna putih dah bertukar kepada warna hitam. Kemudian kita pergi dekat tools, kita pilih brush tool. Setkan brush tersebut kepada warna putih dan setkan opacity kepada 80% dan adjustkan size brush sambil menekan square bracket di keyboard. Perlahan-lahan sapukan kepada kawasan kulit muka. Ok, so sekarang kita dah nampak kulit muka tu dah jadi licin. Kesan high pass tadi akan menyebabkan kulit muka yang kita sapu tadi licin, tetapi tidak menghilangkan dia punya tekstur kulit. Okey. Baik, semasa kita sapu ni kita tak boleh sapu kepada kawasan-kawasan yang memerlukan detail. Contohnya macam pada dia punya mata, rambut, bulu-bulu kening. Okey, kawasan-kawasan tu kita abaikan. Alright, kita teruskan dengan proses ni sampai kita puas hati. Okay, saya rasa saya nak tambah satu lagi filter high pass. So pergi kat filter high pass, settingkan sama macam tadi 2.0, tekan OK. Kemudian sekali lagi kita adjust blending options untuk high pass. Linear mode, blending mode saya pilih linear light. Cuma opacity ni saya reducekan kepada 60%. So kita akan dapat tekstur yang detail macam tu. So mode setting ni kita boleh ubah pada bila-bila masa. So kalau terasa macam nak kurangkan sikit dia punya softness pada median, kita buka balik blending option untuk median. Kita boleh adjust, play around dengan dia punya opacity, boleh kurangkan sikit. Dan tengok hasil dia. So kita tengok sebelum dan selepas. Okey, itu sahaja, mudah, hanya dengan satu layer sahaja anda boleh melicinkan kulit muka dalam Photoshop dengan pantas dan mudah. Selamat mencuba.